Seorang ahli Global Ikhwan Services and Business Holdings GISBH mengaku tidak bersalah di Mahkamah Magistrate Putrajaya atas tuduhan mengugut. Mahkamah Session Petaling Jaya memutuskan nama Zain Ryan Abdul Matin dikekalkan dalam kertas pertuduhan yang dihadapi ibu bapa kanak-kanak autistik itu. Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki memaklumkan Tan Sri Mukhzani Mahathir dan Mirzan Mahathir masing-masing mengisytiharkan harta dalam tempoh yang ditetapkan. Kedah, negeri terburuk dilanda banjir apabila hampir 3,000 mangsa ditempatkan di 22 pusat pemindahan sementara. Jumlah murid ramai, silibus padat dan autonomi guru diganggu. Punca pentaksiran bilik darjah PBD dilihat kurang berkesan apabila mula dilaksanakan sepenuhnya di Malaysia, dedah pakar pendidikan dari Universiti Kebangsaan Malaysia UKM Dr. Anwar Ahmad. Pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Kelantan JKNK Dato' Dr. Zaini Hussein menjelaskan, rakyat Malaysia yang berkunjung ke Thailand tidak perlu bimbang dengan Mpox kerana negara berkenaan tidak berisiko dengan virus tersebut. Jawatan Kuasa Bajet Parlimen Indonesia meluluskan peningkatan perbelanjaan untuk kerajaan bakal Presiden Prabowo Subianto yang akan mula memegang jawatan bulan depan. Presiden Brazil Luiz Inácio Lula da Silva mendedahkan negara itu berdepan kekurangan sumber yang diperlukan termasuk anggota bomba dan anggota pertahanan awam untuk menguruskan kebakaran dengan berkesan. Seramai 22 orang terbunuh selepas banjir besar melanda bandar bersejarah Wrocław di Poland pada Selasa. Kumpulan Hezbollah berikrar untuk bertindak balas terhadap Israel selepas menuduh rejim Zionis itu meletupkan peranti keluih atau pager di seluruh Lebanon pada Selasa.